Okey uh, baik uh, kalau anda boleh tahu uh, saya cuba buat satu benda baru sekarang ni uh, a saya, saya pun nak test ni. Kalau jadi alhamdulillah uh, membantu untuk rakan-rakan uh, kita yang agak kurang uh, apa nama uh, coverage internetlah. Uh. So saya tengah tengok sekarang ni. Uh, okey. Uh, Baik. Okay, uh, kalau uh, okay, uh, okay. <laughs> uh, so, uh, saya cuba uh, buat satu benda baru sekali. Okey, okey, nampaknya menjadi. so, saya alhamdulillah saya dah set up satu live streaming. So, anda boleh tengok uh, saya punya live streaming dekat um, YouTube channel saya dah bagi YouTube channel tu kalau rasa dalam uh, Google uh, Classroom apa uh, Google Meet ni agak uh, lambat so mungkin uh, dalam uh, YouTube channel nanti insyaallah dia uh, okay, sikit lah sebab saya pakai software daripada komputer. Alright, tapi dua-dua ni streaming lah. Uh, uh, mana Google Meet dengan uh, YouTube pun dua-dua streaming. Uh, tapi tapi tak pastilah tengok macam mana apa beza dua ni. Uh, saya rasa sebab saya selepas saya check memang nampak okey dua-duanya. Alright, uh, back, right, back to our uh, discussion. So, bismillahirrahmanirrahim. Uh, this is, kejap uh, saya... Saya adjust by full screen. Okay, uh, so so awal lecture today is about uh, temperature measurement. Okay. temperature measurement uh, is a continuation of uh, the uh, sensor, uh, transducer that uh, we have to learn, uh, we have to cover during the semester. Uh, uh, last week we already uh, learned on a little bit on the strain measurement. Uh, we, we actually the target of our uh, program, automatic uh, measurement, uh, mechanical measurement and instrumentation is for you to uh, to do hands-on on all these uh, sensors, but uh, unfortunately due to this condition, uh, so we have to uh, do uh, a selected only uh, sensor for our practice. Uh. So we have chosen the uh, microphone uh, for our practical practical, practical uh, application. But uh, for strain and temperature and for others, accelerometer, uh, we're gonna have a look on uh In terms of lecture only, yeah? uh, theoretical. Uh, but never mind. Uh, all of the, all of this, uh, you're gonna have uh, to experience all these things during your uh, project later on, uh, and maybe in the next uh, like next years coming. Uh, when you have a project in the lab, and then you, when you are allowed to come to a faculty, and then you you can do your your project. So then you can have experience on using all these uh, sensors. Yeah? Uh, Uh, make sure that you uh, Apa nama uh, You boleh recap balik lah uh, Kita punya Apa yang kita dah belajar Theoretical about all these sensors Baik right. uh, About this temperature measurement sensor uh, So It is basically uh, the same as um, The uh, Strain measurement, the concept uh. uh, It uh, Basically uh, We not uh, the, the, the strain Is just A uh, A mechanical mechanical of the uh, deformation uh, now uh, deformation of anybody, eh, any body deformation of any body uh, they deflect in term of uh, strain the strain uh, but for the temperature dia dia punya dia ada mekanik itself sendiri eh. uh, biasanya dalam uh, dalam perbincangan dalam mechanical ada dua bendalah yang penting iaitu strain dengan temperature Uh, temperature mungkin boleh menyebabkan strain, uh, strain uh, tapi temperature juga uh, ialah satu independent independent quantity okay? uh, kalau kita kalau kita sometimes kita measure uh, sesuatu uh, contohnya uh, uh, ada ada kita ada satu materials yang uh, very sensitive to, uh, to temperature to the, to the heat for example saya tengok apa material tu uh, dia akan mengembang dengan cepat, eh, bila dia ada ada uh, existence of heat, heat uh, the increment of heat, uh, temperature, the increment of temperature. Uh, jadi heat tu, energy ya, from heat tu akan menyebabkan uh, material itu deform, uh, membesar, mengembang. Jadi uh, kita boleh tengok rates of that uh, expansion of that uh, material so yang kita boleh relate dengan uh, temperature, uh, temperature change, lah, temperature change. Uh, itu kita panggil um, Relatif uh, uh, Relatif uh, relative, relative measurement maknanya kita measure temperature uh, Kita measure uh, temperature based on The strain of the material uh, Tapi sebenarnya uh, Temperature juga kita boleh measure directly uh, Directly uh, Using a few lah. Uh. So uh, the lesson outcome From this uh, uh, Apa tu uh, Today's to uh, lecture is The uh, sh should, should be able to discuss and explain the details in the basic elements and sensing mechanism in temperature measurement kita nak tengok apa elemen-elemen dia yang sesuai yang ya, elemen-elemen yang ada untuk temperature measurement ni ha? dan mechanism dia macam mana uh, mechanism mekanisma kita nak measure temperature tu ha? uh, maknanya when i give you uh, like uh, discussion dalam soalan ke soalan-soalan apa lah soalan soalan soalan, soalan, soalan exam ke ataupun dalam uh, report ke you boleh discuss you boleh discuss uh, berkenaan dengan uh, mechanism of this uh, how how the sensor uh, sense that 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 parameter temperature tu dan macam ni dia boleh reflect pada bacaan yang kita akan nampak nanti dalam display lah display kita punya instrumen tu and then the the, the second uh, outcome is uh, Hope that you can analyze the output signal uh, From temperature sensor lah Tapi temperature ni ada, ada dua Satu dia boleh jadi uh, static uh, Quantity sorry uh, Static uh, apa, measurement Which is uh, uh, Dia dia boleh jadi constant For uh, Which is dia maksudnya, maksudnya bila saya sebut uh, static measurement ni maksudnya it, the, the value doesn't change over time Okay kita consider that the value doesn't doesn't change over time. Kalau dynamic dynamic measurement, dia uh, uh, change ya, eh? a lot of change uh, over the time. Uh, let's say for uh, in term of one minute, there is a lot of changes in term of temperature. Itu kita panggil tapaknya that uh, dynamic temperature lah. Window of uh, window of measurement tu mungkin dalam bentuk uh, mungkin dalam lima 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 sorry 15 minutes Mungkin dalam sejam, so dalam window tu kalau temperature tu doesn't change uh, with time, so we call it uh, static uh, measurement punya uh, temperature lah. Uh, kalau static temperature ni kita uh, kita gunakan different equipment. Kalau jenis dynamic kita guna pakai different equipment lah. Uh, depends on the, actually it depends on how how we want to measure. Apa yang kita nak measure? Bagaimana temperature, uh, keadaan temperature tu bila kita nak measure? Okay, uh, next kita tengok seketak eh. so content dia so biasanya subjek ni apa apa tajuk ni saya akan bincang dalam dua dua kali kelas kita akan tengoklah cukup ke tak untuk kita nak sekali kelas ni ataupun sampai sampai mungkin terpaksa ambil dua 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 minggu juga eh. tapi kita tengok keadaan eh. kita depends on uh, this situation eh. Okay, uh, right so we, we look have a look on this uh, uh, definition dulu So temperature ni ialah uh, uh, variables atau uh, variable yang yang kerap kali kita akan measure dalam apa-apa industrilah, uh, kilang ke dalam apa-apa tempat sebenarnya. Uh, in fact dalam room, dalam bilik kita pun uh, kita akan measure temperature zaman-zaman uh, uh, COVID ni. <laughs> uh, kita pergi mana-mana pun memang ada temperature measurelah. Uh nak masuk pasaraya, nak masuk kelas nak ada fakulti pun uh, dekat dekat area fakulti kita memang ada banyak temperature sensor untuk kita measure eh uh, suhu badan kita lah nak tengok kita nak sihat ke tak uh, that's why uh, uh, zaman apa uh, temperature measurement tu satu benda yang kita kalau dalam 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 dunia kita ni uh, antara yang utamalah sebenarnya kita nak measure temperature tu uh, sekarang ni dunia sekarang dah ada climate change Uh, sedang berlaku climate change, so the measure the measurement of uh, temperature in term of uh, environment temperature pun uh, sangat penting sekarang ni. So uh, temperature ni memang betul-betul benda-benda yang memang uh, penting lah dalam kehidupan seharian kita. kita. Uh, dan uh, parameter uh, dan dan dia lah uh, uh, parameter yang penting dalam ilmu kita nak belajar berkaitan dengan termodinamik. Nanti you akan belajar termodinamik nanti termo uh, thermodynamic ataupun heat transfer dia temperature ni benda yang paling penting uh, parameter yang paling penting dia, dia yang, yang, kita akan ukur maknanya dalam ni dalam bila kita belajar termo thermodynamic dan heat transfer memang you akan belajar pasal temperature sensor lah okey di application uh, application dia memang uh, banyaklah sebenarnya macam saya sebut tadi lah uh, kita nak guna untuk heat treatment kita nak tengok uh, dalam manufacturing Uh, nuclear reactor components nuclear reactor uh, dalam nuclear reactor paling penting kita nak tengok temperature change kalau ada slightly different temperature change temperature tu uh, kita kena terus uh, berjaga-jaga sebab dalam uh, dalam nuclear reactor uh, slight uh, changes uh, increase of the temperature uh, sangat bahaya sebab dia punya chain reaction kalau ada berlaku apa-apa chain reaction dalam nuclear reactor tu sangat cepat So it's very important for us to to, to measure the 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 temperature. Ha, tu dalam dalam nuklear reaktorlah. lah ha, banyak gila dalam kilang-kilang. Ha, kalau saya dulu dekat erm um, uh, dekat uh, Produa, uh, saya saya duduk dalam uh, uh, jabatan uh, mengecat, lah paint shop. So in paint shop, uh, kita ada uh, oven, oven untuk me, uh, is used to bake, ha, bake ataupun apa, lah, bahasa Melayu. Uh, kita nak panaskan lah bila kita dah cat uh, kita dah letakkan uh, electro deposition uh, coating uh, cat tahan karat tu kita nak kena uh, uh, letak dalam oven lah untuk bagi dia uh, stay kat situ keras eh. masak lah kita nak masak dia and kita ada few, a few, uh, a few uh, stages after that, after that kita ada um, uh, apa nama uh, cat untuk uh, primer uh, primer untuk primer cat cat primer Kemudian kita ada uh, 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 top coat. Lah. Top coat ni uh, metallic ataupun solid lah. Kalau solid tak ada primer. Uh, tapi uh, all this cat ni dia require a baking process. Lah. Kita nak kena masak dulu supaya dia boleh stay kat situ. Lah. Uh. kalau silap major suhu, dia menyebabkan uh, masalah dari sudut kualiti lah. Kadang-kadang uh, dia menyebabkan uh, cat tu menggelegak. <laughs> menggelegak sebab terlalu panas. Uh, bila dia menggelg menggelegak tu kat, kat body ya, jadi lain lah jadi akan ada uh, dia akan ada uh, masalah di sudut uh, apa nama defect lah defect tu banyak lagi ya uh, keburukan-keburukannya kalau kita terlebih temperature atau tak cukup temperature pun uh, ada akan ada masalah so that, uh, bayangkan uh, kereta yang masuk tu uh, dalam masuk dalam masuk oven tu bila dalam sekali masak tu uh, mungkin lebih dari satu lah mungkin dua tiga empat Uh, bayangkan kalau berlaku apa-apa dekat suhu dalam oven tu uh, kalau kita tak dapat transport nak kawal bayangkan kalau 4 lesen 4 biji 4 biji kereta, body kereta yang terperangkap dalam tu dengan suhu yang tak menentu uh, menyebabkan all the bodies uh, become a failure lah kita kena scrap dia sebab cat ni kalau dah rosak dia kena scrap lah uh, tak repair payahlah Uh, nak repair memang kena, kena tak, tak, ada kerja nak kena buang semua cat balik ya. Eh. Jadi rosak lah. Uh, dia, dia akan buat banyak masalah lain sebab lepas, uh, lepas tu. So biasanya uh, kalau ada masalah di sudut oven ni dia akan dia akan masuk scrap lah. Tak scrap nak ambil body lain. Tapi bayangkan kalau empat biji body, bayangkan how much uh, the loss uh, to the company. Eh. So let's say one body uh, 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 dia punya harga dia lebih dalam let's say saya saya agak lah RM10,000 eh kalau empat bodi RM40,000 lah so quite a huge amount of uh, uh, money eh. so that's why uh, it's very important kalau ada masalah je terus kita kena make sure that uh, uh, kita kena pantau betul-betul lah eh. so this is the thing, tu contoh tu contoh saya nak beritahu dalam kilang kereta banyak lagi lah tempat-tempat lain lah tempat-tempat ha, lain banyak lagi lah eh. so it's very important lah sekarang ni kalau puasan uh, untuk uh, apa, makanan Makanan pun, sekarang ni dia nak buat uh, Makanan yang tahan lama uh, Dia akan apply heat dulu uh, Pada suhu yang agak tinggi dan pada masa yang lama Untuk buang semua bakteria Sebab bakteria ni tahu dia akan mati pada satu suhu tertentu A very specific uh, uh, range okay. Kalau lebih, nanti makanan rosak Kalau kalau kurang, bakteria tak mati So, this require a lot of uh, control in term of temperature So, kat situ pun uh, uh, Memainkan peranan lah huh? So banyak lagi lah contoh-contoh lain tu saya just nak uh, Saya petik a few je lah ha, contoh supaya nak Nak buka minda bahawa berapa pentingnya temperature measurement Dan berapa, berapa pentingnya kita nak control bukan measure saja Nak control uh, measurement tu maksudnya kalau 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 temperature tu ada Berubah sedikit how much the variation The, uh, the variation of the temperature tu uh, Kalau dia berubah Kalau uh, kalau let's say lah kita punya sensor tu accuracy dia Agak low uh, So Uh, berapa banyak berapa berapa level accuracy tu yang sesuai untuk kita nak gunakan untuk aplikasi-aplikasi tertentu. Ha, kalau macam kita punya aplikasi tu uh, tak memerlukan uh, sensor yang accurate yang accurate yang very accurate dan kita boleh pilih lah, uh, sensor yang agak murah yang boleh yang ada tolerance sebesar sikit lah dia punya accuracy tu boleh boleh pergi boleh main lagi. Uh, tapi kalau kita nak uh, very precise measurement, uh, very accurate measurement, so kita kena pilih uh, temperature yang sesuai untuk uh, kegunaan kita tu. Uh, so this is why we learn uh, apa nama uh, apa, apa tajuk ni sebab kita nak tengok pemilihan sensor yang sesuai lah. Uh, dia banyak kita nak pilih sensor sesuai, kita nak pilih jenis sensor, uh, jenis apa uh, spesifikasi sensor tu. Uh, banyak benda lah kita kena kena nak kena tengoklah. Ah uh, okey. Now we go to the definition of the temperature. Uh, actually the temperature is the degree of hotness or coldness degree, uh, tahap, level kepanasan dan level kesejukan. Uh, sebenarnya uh, there's no such thing as cold uh, cool. Uh. It's just uh, the the apa? Uh, uh, sebenarnya tidak ada sejuk. Uh. Sejuk ni sebenarnya lah uh, efek daripada ketiadaan haba uh, sebab uh, dalam dunia ni ada energy je, energy. Everything is about energy, energy. So heat ni has satu, satu energy. So kalau kalau energy tu ada, uh, so maka maka ada lah Uh, maka ada lah nya temperature rise. Kalau energy increase, temperature increase. Lalu, kalau kalau no energy, tu so, uh, temperature akan akan drop lah. Okay. Uh, so actually the, the level of uh, energy that have inside the okay, inside the body tu uh, sebenarnya lah. That's why kita ada zero law of thermodynamics. Uh, if two bodies are in thermal equilibrium with the with the, uh, with the third body then they are all in the thermal equilibrium which is other uh, maksudnya uh, all the all the bodies will have the same temperature lah uh, uh, sebab dia akan dicuba untuk uh, menyamakan uh, dia punya suhu dia so itu maksud dia uh, thermal apa uh, thermal equilibrium lah Thermal equilibrium implies that no heat transfer occurs between the system. Maknanya kalau dah semua dah equilibrium, maka tidak ada lagi heat yang transfer yang bergerak di dalam kawasan itulah, dalam dalam uh, dalam body tu. Kalau ada satu body satu, kalau ada satu badan satu bahan, satu bahan, dia akan berlaku uh, pemindahan tenaga sehinggalah Tak ada pemindahan lagi. So, bila tak ada lagi pemindahan, maka dia akan dikatakan sebagai thermal equilibrium. So, pada keadaan itu Uh, kedua-dua body ni ataupun tiga body tu ia akan jadi uh, pada suhu yang sama lah. ha. Okey, itu maksudnya zero zero law of thermodynamics. Dan uh, so uh, kita tengok scale, apakah ah uh, scale ataupun standard yang terlibat dalam uh, pengukuran uh, suhu ni atau uh, temperature ni. So kita ada dua sebenarnya. Uh, kita ada pertama kita ada Kelvin. Kelvin ni kita uh, dia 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 standard Uh, uh, international uh, temperature scale or standard uh, ITS 90 sebab pada tahun 1990 dia telah uh, ditentukan di so kita kita letak itu ITS 90 lah ha. so kelvin scale is very important ee uh, apa-apa pun apa-apa measurement pun kita takrifkan pada kelvin uh, kelvin lah uh, kelvin ha. sebab banyak-banyak negara dia ada dia ada fahrenheit ha dia ada macam kita ada degree degree Celsius. Ah so tapi ke ke, ke kedua-dua ni dia akan refer juga Kelvin. Sebab Kelvin ni dia lebih accurate lah untuk untuk calibration process je lah sebenarnya. Untuk menunjukkan suhu boleh pakailah degree Celsius Fahrenheit kan. Tapi untuk calibration kita akan pakai Kelvin. Okay, Okey uh, okay. the list of primary fixed points uh, sebab suhu ni kalau kita nak calibrate dia kita kena tahu satu suhu yang tetap Contohnya air Air ni memang dia pada suhu tu je dia akan mendidih Tak ada suhu lain dah yang mendidih Satu kalau jadi ais Air ni dia hanya mendidih ais pada suhu tu je Tak ada suhu lain dah dia akan jadi ais Itu Tu maksud dia, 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 maksud dia maksudnya fixed point Fix Fixed point yang ada So kita kena pasti, kita kena kenal pasti dulu fixed, fixed point ni Dan fixed point ni akan, kita akan jadikan sebagai reference kita Reference kita untuk kita nak mengukur lah, mengukur suhu lain Sebab Uh, uh, suhu badan saya berbanding dengan sebenarnya sebenarnya 37 de uh, degree Celsius sebenarnya suhu badan saya berbanding dengan temperature air mendidih uh, contohlah uh, sebenarnya temperature, temperature air mendidih dengan temperature ais membentuk atau ais ice, ice temperature tu ialah uh, satu temperature suhu yang tetap dan kedua-dua temperature ni dia kita boleh uh, tak ada masalah untuk kita tengok dia untuk kita measure dia sebab dia sebab dia kita boleh sentuh, kita boleh tengok lah, kita boleh nampak benda tu kalau macam, let's say lah kalau suhu yang tetap ni 400 degree uh, memang susah kita nak nampak pasal dia perlukan dalam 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 uh, relau, dalam something yang kita tak payah tengok lah tapi kalau macam suhu ais air uh, kita boleh nampak uh, air menggelegak uh, kita boleh letak dalam bekas, kita bagi dia menggelegak tu so kita nampak air tu menggelegak so kita boleh letak sensor untuk, untuk kita calibrate dia uh, okay so uh, Maksudnya uh, suhu uh, ais membentuk dan suhu air menggelegak ataupun uh, Boil uh, water Kita panggil the Fixed Point Ada banyak lagi Fixed fix, fix Point yang lain uh, Tapi kita akan tengok-tengok dulu Nanti kita akan tunjuk Haa ni uh, Table ni Kita ada banyak uh, Fixed Point Yang telah di Dikenapasi untuk, uh, dalam ITS 90 ya, ITS 90 apa? ITS 90 tu lah, uh, Calibration dengan menggunakan Kelvin eh. Okey uh, okay. So uh, kita ada triple point of hydrogen. Uh, triple point of hydrogen ni maksudnya hydrogen ni boleh terbentuk dalam tiga keadaan, tiga fasa hanya pada suhu ini. 13.8033 Kelvin. Pada pada suhu ni uh, triple point hydrogen akan wujud dalam tiga fasa. Ice uh, apa nama? Gas dan pepejal sekaligus. Lepas tu kita ada uh, uh, liquid vapor equilibrium for hydrogen. Pada, pada tekanan 25 76 ATM. Ha. Yang ni uh, pada suhu 17, lebih 17 Kelvin. Ha, banyak gila ada triple point of neon, ada triple point of oxygen, triple point of argon, triple point of water. Ha. triple point of water. Pada suhu 273.16. Pada keadaan ni dia ada tiga-tiga fasa dia ada. Ataupun degree Celsius pasal tu conversion je lah ha. tapi kita tengok yang Kelvin ni yang Kelvin, pasal Kelvin ni ha. 23.16 ha. itu triple point of water ha. banyak lagi eh ya. ha. pada solid liquid equilibrium for zinc uh, ha. kalau tengok tu zinc pada ni ni ya zinc ni ok ni letak so untuk zinc ha. solid liquid zinc pada 600 lah. Ni saya cakap ni pada suhu yang tinggi eh. Quite high High temperature So basically kalau ni Untuk kita nak calibrate uh, Ini kalau kita nak calibrate uh, uh, Sensor yang pada suhu tinggi lah ha. Tapi kalau sensor-sensor biasa Sensor-sensor uh, biasa yang kita gunaan yang biasa ni uh, Pada suhu bilik ni Kita biasa calibrate dengan menggunakan uh, Air ya uh, Air cukup lah Maknanya dengan kata lain Kalau sensor yang kita buat tu kita letak dia menunjukkan kita letak dalam triple point uh, pada keadaan triple point of water then lepas tu ditunjukkan bacaan 273.16 Kelvin maksudnya sensor yang kita buat itu tepatlah, tepat lah uh, tepat nanti kita akan tengok macam mana kita nak calibrate lah tapi uh, penting untuk kita kena pasti uh, standard standard ataupun uh, fixed point pada temperature ni uh, temperature kat fixed point ni hanya akan ada pada suhu tentu sahaja Alright, uh, itu tadi pasal uh, calibration lah atau standard lah uh, ataupun fixed point yang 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 ada. Kita uh, semua kena ingat lah uh, At least kena ingat untuk air, 3 uh, points of water tu. Baik, dan uh, pencas scale lah. Scale lah kita ada dua. Pertama kita ada we have a uh, Fahrenheit Dan Celsius. Tapi biasa kita akan pakai Celsius lah. Um untuk uh, kita, bila kita sebut absolute Celsius Uh, kita akan pakai Kelvin. Uh, tapi absolute untuk Fahrenheit kita pakai Rankine. Uh, rankine tu untuk, untuk absolute lah. Eh? Absolute. Uh, maksudnya absolute ni di mana ni bila dia dalam keadaan uh, starting dengan kosong lah. Uh, kalau Fahrenheit Rankine. Kalau uh, Celsius kita pakai Kelvin. Tapi standard untuk standard memang dia akan refer to ke Kelvin. Uh, kena ada beza lah. Kena, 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 kena faham lah benda tu. Adik, kalau untuk absolute Celsius Kelvin, untuk absolute Fahrenheit kita panggil rangkai. Okay, nanti kita akan tengok. Je. Okay, Ini contoh, eh. contoh eh. Uh, untuk absolute uh, temperature scale based on thermodynamic ideal uh, untuk Carnot uh, Carnot cycle, uh, Carnot cycle ni untuk dalam engine lah, untuk Carnot cycle, kalau untuk uh, kalau kita uh, kalau kita gunakan Kelvin scale, okay, uh, dia suhu dia untuk absolute value untuk absolute absolute temperature dia. Uh, temperature yang kita measure dengan menggunakan uh, Temperature Sensor uh, plus dengan 273.15 So kita akan dapat dia punya uh, Absolute in, in Kelvin uh, Kalau untuk Fahrenheit Dia kena tambah 459.69 uh, tambah dengan Fahrenheit, F, nilai yang kita measure dengan, dengan menggunakan uh, Sensor dapat bacaan tu dekat dalam Fahrenheit plus 459 and 93 and uh, 459 and 9 uh, 69 dan dia akan dapat value dalam bentuk rankine lah nanti kita akan tengok ah bawah tu contohnya uh, boiling uh, boiling uh, uh, or and freezing water points at 1 atm pressure uh, kita ambil kita measure uh, boiling water tu uh, dapat 100 degree celsius Uh, so kita kena convert kepada uh, absolute temperature kalau celsius kita tambah dengan uh, kita tambah dengan uh, sorry saya rasa dia ada uh, sorry uh, kalau kalau uh, kalau Okay sorry ini conversion ah eh? conversion kalau nak convert kepada Fahrenheit, nak convert kepada Fahrenheit, okay, apa kita buat? Uh, temperature yang Celsius ni kena darab dengan 9, 9, bagi 5 tambah 32. So kita akan dapat Fahrenheit. Dan ataupun uh, kalau kalau kita dapat dalam Kelvin, uh, kita just bagi 9.5 bagi 9 bagi 5. Uh, contohnya kalau uh, sekarang ni uh, suhu dia 100 kan eh? degree Celsius So kalau nak tukar pada Kelvin Yang akan jadi uh, Yang akan jadi tiga tujuh tiga uh, point satu lima ni kelvin ya? ah okay okay kalau uh, kita nak convert kepada fahrenheit so kita kena tiga uh, berdua tambah uh, bagi uh, jap saya usah kalkulator saya So uh, kalau dalam uh, uh, Fahrenheit, uh, so dalam in term of Fahrenheit, satu so degree. Um, so 9 bahagi lima. Okay, darab dengan seratus. Tambah tiga per tambah tiga per So kita akan dapat dua satu dua di, apa tu, degree Fahrenheit lah Degree Fahrenheit ha, Itu kalau kita nak convert daripada uh, Degree Celsius kepada Fahrenheit ha, So nanti kita convert lah Kalau, kalau uh, So you try You try untuk convert uh, Ni lah ha, Try ha, Try convert Tengok apa jadi uh, Pada susu ni lah ni kita nak just conversion factor lah untuk tengok uh, how you understand variable so. dua je uh, kita ada uh, Fahrenheit kita ada Rankine, kita ada Kelvin, kita ada degree Celsius uh, degree Celsius lawan dia uh, Fahrenheit, Kelvin lawan dia Rankine uh, Kelvin ni uh, absolute, uh, Kelvin dengan Rankine absolute temperature uh, tapi kalau uh, degree Celsius dan degree Fahrenheit ni just temperature biasa yang kita measure dengan menggunakan temperature sensor Okey, baik uh, itu berkenaan dengan uh, unit lah unit uh, unit dan juga tadi uh, pasal uh, calibration seterusnya ni kita akan uh, jangan uh, jangan lupakan yang yang kita baca tadi yang kita tengok tadi sebab nanti kita akan guna juga nanti lepas ni kita akan gunakan untuk uh, uh, next uh, uh, exercise yang kita akan buat nanti uh, Okey, untuk temperature measurement kita ada uh, we have um, three type of uh, temperature measurement uh, kita ada non electrical methods kita ada electrical methods kita ada radiation methods uh, okey uh, radiation method ni kita dah tengok lah sebelum ni sebenarnya uh, Cara nak kira uh, tak tengok Kita tengok matahari Kita tengok bintang Kita boleh measure suhu dia uh, kita akan Apa kita akan tengok kemudian Kita akan tengok lepasnya uh, lepas ni lah yang, yang ketiga ni lambat sikit Tapi yang pertama yang, yang penting untuk kita di dalam Industri ada dua, uh, dua methods iaitu uh, non electrical methods dengan uh, electrical methods. Ini ini biasa common dua keadaan yang uh, biasa kita gunakan dalam kehidupan seharian kita lah. Uh, dalam industri banyak yang yang akan pakai electrical method. Uh, right. Tapi dalam kehidupan seharian ada dua-dua ni uh, biasa pakailah. Baik, a kita pergi satu pertama. Uh, non electrical method. Uh, based on thermal expansion uh, ini saya sebut tadi ya uh, saya sebut pasal uh, expansion of materials lah. deformation of body due to the uh, existence of heat ok heat ok so ada dua dua contoh yang biasa kita akan uh, bincangkan iaitu pertama uh, thermometers ataupun liquid in glass thermometers yang kita pun dah tengok sebelum sebelum ni yang kedua ialah pyrometric thermometers dua-dua uh, ni uh, kita akan gunakan pada keadaan atau pada uh, situasi yang tidak membelu, yang tak boleh ada explosion uh, explosion yang yeah, explosion proof okay. kita akan pakai dua keadaan lah uh, sebab dia non non electrical ada satu lagi cara sebenarnya iaitu fiber optic sensors uh, fiber optic sensors uh, ini kita akan yang ni uh, saya tak akan cover kat sini lah itu Advance uh, advanced uh, measurement nanti ya uh, pakai optical fiber tapi untuk dua keadaan ni untuk untuk kelas ni kita akan tengok dua benda ni, iaitu liquid in glass uh, liquid in glass thermometers dan bimetallic thermometers. Uh, untuk liquid in glass uh, very very uh, straightforward tapi untuk bimetallic thermometers kita ada equation. Uh, biasa equation ni masuk dalam exam lah. Uh, tapi untuk kali ni orang tak pasti. Uh, tapi you, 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 you kena uh, kena prepare dia lah. Ha. Okay, uh, so basically uh, untuk liquid in glass uh, thermometer ni, Uh, common type dia biasa ya berlaku lah dia biasa memang uh, common lah ha, dekat mana-mana especially -mana, hospital uh, hospital ke dekat uh, dekat dalam bilik-bilik uh, biasa uh, untuk measure uh, suhu bilik uh, biasa kita pakai liquid in glass lah anda kena ingat uh, jenis ni dia biasanya untuk static measurement lah mana kita anggap dia dia uh, steady uh, with time Memang dia akan ada rise, temperature rise a few uh, uh, for a few times huh, for a few period, tapi dia akan steady lah, dia akan steady. lepas semua dah uh, in equilibrium, dia akan steady. So uh, kita panggil dia sebagai static static uh, thermometer lah sebenarnya. Uh, okay, uh, so uh, binaan dia macam ni, binaan dia macam tu. kita ada uh, bawah tu, dia, kita ada kadang-kadang uh, temperature sensing hub tempat yang kita sense temperature lah dalam tu kita ada mercury biasa pakai mercury lah banyak lagi liquid-liquid uh, uh, lain selain daripada mercury uh, nanti kita akan tengok lah tapi yang biasa kita akan tengok biasa kita tengok mercury lah even air pun sebenarnya boleh eh air pun sebenarnya boleh dijadikan sebagai uh, untuk measure temperature sebenarnya kalau kita ada capillary tube dalam ni mesti capillary, capillary tube untuk air itu bergerak ataupun uh, untuk mercury itu bergerak bila ada uh, temperature uh, temperature uh, change okay. Uh, dan dia akan menunjukkan pecahlah. Uh, lah uh, dekat scale ni nanti ok baik uh, dekat ujung tu biasanya kita akan ada uh, safety bulb lah in case of dia terlampau tinggi suhu dia so sampai habis ni so uh, untuk mengelakkan dia pecah kan lah. sebab so, kalau mercury kan mercury ni kalau dia, kalau dia mengembang terlampau besar dia pecah So, dia jadi uh, toxic, uh, toxic untuk semua orang lah. Uh, pernah kes lah, uh, kalau perasan. Dulu uh, dalam makmal di sekolah, sekolah menengah, sekolah rendah, uh, berlaku uh, pencemaran uh, mercury sebabkan oleh uh, mercury yang terkeluar daripada dia punya uh, tempat selamat dia. Uh, walaupun kecil, tapi dia tetap berbahaya mercury ni. Sebab dia akan stay pada keadaan dia. Kalau dia masuk dalam kita punya plug vessel uh, dia akan berada dalam plug vessel kita selama-lamanya lah sebenarnya so it's quite uh, very very uh, it's not safe lah it's not safe uh, it's not safe for us Okay so that's why kita, kita kena ada sikit safety pub untuk make sure kalau ada uh, perubahan suhu yang terlampau dia akan ada tempat yang dia sesuai lah untuk dia uh, lebih ya, dia tak ada tak ada lapcah kapiler ini ya. Okay, tu kalau uh, lah. Jelah, uh, uh, ni uh, biasa kita pakai uh, mercury dan alkohol. Lah. Uh, so uh, kalau suhu biasa kita pakai mercury, tapi kalau kita ada nak tengok yang suhu yang lebih tinggi, uh, kita pakai alkohol. Jenis-jenis alkohol, alkohol banyaklah alkohol ni banyak. Eh. Tapi uh, so alkohol ni dia ada, ada high expansion. so Maksudnya kalau untuk suhu yang lebih tinggi, uh, biasa kita akan pakai alkohol lah um, ok untuk uh, untuk liquid glass thermometer ni dia punya range dia sekitar ni uh, maknanya dia boleh measure dalam negatif -37, 37.8 degree celsius sehingga 340 degree celsius sahajalah uh, tapi kalau uh, kita tukar uh, materials liquid dalam kita punya thermometer tu dengan menggunakan uh, uh, yang jenis gas like uh, material liquid lah. macam nitrogen ataupun carbon dioxide dia boleh pergi lebih tinggi lah ha, lebih tinggi mungkin boleh sampai 560 degree celsius lah untuk measure untuk measurement uh, ha, ok dan uh, biasanya untuk liquid glass temperature ni dia punya uncertainties dia uh, adalah uh, plus minus 0.2 degree celsius uh, itu kalau yang betul-betul accurate lah ni kalau ni betul-betul accurate lah Uh, ataupun dia boleh pergi kalau yang betul-betul yang yang tak tak tepat sangat dia boleh jadi plus minus 2 degree celsius biasa kalau kalau uh, kita measure high temperature up to 1000 degrees kalau plus minus 2 degree ni kira ok lah tak ada lah masalah lah memang kita boleh uh, tolerate lagi tapi kalau uh, kita nak measure suhu badan suhu badan kita uh, kalau plus minus 2 gigi tu salah tak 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 boleh lah kan. Contohnya kita nak measure uh, suhu badan uh, orang yang sihat. Uh, sepatutnya berapa? Degree. Ah uh, ah uh, bila pada 36 ah uh, 36.5 uh, 36 uh, ataupun 36.0 itu tu suhu badan orang yang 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 sihat. Tapi kalau temperature measurement yang kita pakai tu dia ada error dia 2 degree. Tiba-tiba kita measure 37. Padahal suhu dia Uh, 36 Tapi kita meja 37 Sebab dia ada error dia Error dia lebih kurang dalam 2 degree Kalau 2 degree lagi lagi teruk Suhu asal dia 36 je Suhu badan, suhu badan, dia Tapi disebabkan oleh Sampai itu uh, uh, Banyak error Besar error Error dia 2 degree So Dia tunjukkan baca 38 degree 38 degree ni Awang dah panas lah awak dah, dah demam lah <laughs> So Itu kalau melibatkan Suhu badan manusia lah So that's why uh, Kita nak tunjuk Kita nak cari Kalau untuk suhu badan manusia ni kalau boleh dia punya error tu very very low lah ha? Okay, Mungkin 0.2 degree kira okay, okey lagi 0.2, 0.1 So error dia banyak tu kira okay, acceptable lagi lah Boleh lagi lah Tapi kalau error sampai 1 degree, 2 degree Tak, boleh pakai lah untuk meja uh, suhu badan manusia Sebab pada badan kita ni Beza 1 degree pun dah, dah lain lah uh, Okay uh, sama juga lah dalam aplikasi uh, dalam kita nak uh, nak measure kalau saya tu yang tadi yang itulah nak measure uh, uh, suhu kereta dalam oven. sama samalah kita tak boleh nak uh, tolerate pada suhu yang plus minus 2 degree sa uh, tu tak boleh. Kita nak kena tengok betul-betul. 0.1 0.2 is okay. Tapi kalau tak 2 degree punya error tu ah uh, tu teruk lah tapi kalau macam uh, kita nak measure yang melibatkan range besar, uh, 1000 degree, 2000 degree, uh, tak apalah. Uh, Okeylah, dua-dua degree sia-sia. Okay, baik. Uh, next, kita move pada the uh, next uh, isi kandungan ni. So, uh, advantage untuk liquid in-glass thermometer ni, dia uh, low cost. Uh, simple untuk digunakan. Portable. Convenient. Boleh nampak terus. Visual. visual kita boleh visualize terus. Uh, disadvantage dia, Uh, limited to certain uh, laboratory application only fragile mudah pecah, kalau jatuh pecah uh, lack of adaptability to remote indications uh, time lag in the measurement of dynamic signals lah. macam saya cakap tadi lah. dia kalau untuk dynamic signal dia payah sikit pasal dia dia ada, dia ada dia punya time dia untuk dia naik dan stable so basically kita tak boleh pakai lah untuk dynamic kita boleh pakai untuk uh, static boleh lah okay so itu kelebihan-kelebihan tapi yang penting dia low cost lah Lepas tu kalau dah, kalau di di kat rumah untuk uh, aplikasi kat rumah ni kita pakai uh, pakai uh, termometer mercury cukup dah untuk measure. Dulu kan orang kan dulu kan zaman lama dulu kan dia letak dekat lidah kan. Tak bawa lidah letak temperature mercury tu letak tengok suhu. So, Uh, tak celah ketiak dulu zaman-zaman zaman saya kecil tu tak celah ketiak nak measure suhu suhu badan untuk baby ya. Ha. Tapi sekarang ni dah ada jenis tembak je tu lah sekarang uh, lain dah Uh, tembak tu dia pakai radiation lah. Tapi tu tengok kemudian nanti uh, yang tu, tapi yang jenis tembak tu sebenarnya ada, dia ada, dia ada, dia area dia sebenarnya. Dia buat dia tak direct. Ya. Tapi kalau macam uh, jenis, jenis letak kat mulut, letak kat mulut, letak bawah lidah, letak kat ketiak ni, uh, itu direct. Dia direct measurement. Setengah-setengah uh, hospital -setengah, uh, dia suka pakai jenis macam tu. Pasal dia direct measure kita punya suhu. Uh, tapi kalau macam tembak uh, kat dahi ke apa semua tu, itu dia indirect lah. Dia nampak. Dia, dia ada banyak conversion. Uh, tapi tak apalah itu pembincangan lain. Uh, itu pembincangan dari sudut uh, accuracy. Uh, tapi untuk ni uh, basic kita pakai uh, kalau kat rumah kita pakai yang low cost lah. tak uh, nak beli murah kan. Even yeah, kalau kat, industry industri pun kalau kalau tempat yang kita nak measure tak perlu pun uh, complicated punya mesin, uh, complicated punya temperature. Apa uh, pakai ni macam sini cukup lah. Uh, tak payahlah nak, nak, nak lebih amat mahal, mahal kan. Okay. Next uh, bio uh, bio pula. Uh, Biometric thermometers. So uh, untuk uh, bi biometric thermometers, nama biometric tu sendiri last sebenarnya dah dua metal lah. dua metal uh, material uh, yang kita kita tampal together, letakkan bonded uh, pada ni sama-sama uh, uh, dan pastikan kedua-duanya expansion rate dia berbeza lah. Satu yang uh, expansion rate tinggi, satu lagi expansion dia uh, very low. Uh, so lagi besar beza expansion rate ni uh, lagi sensitif lah uh, kan lagi lagi sensitif lah ah uh, uh, dia, dia, dia boleh dia, dia boleh membengkok lah ah uh, dengan kata lain dia dia sebenarnya lah menggunakan konsep solid expansion the expansion of uh, that that metal uh, Okay, tapi dia yang penting satu uh, lagi uh, ialah uh, bentuk cara kita tampal material tu mesti dalam bentuk cantilever. Uh, contoh cantilever ni ha uh, mana contoh cantilever saya tak ada buat contoh cantilever lever ni uh, boleh google lah lepas ni uh, saya ada contoh ni dah sikat sikat rambut saya ni ha huh, dia ada bentuk cantilever lever sebenarnya ada uh, ada dia empat segi macam ni ha uh, dia cantil ni cantil lah panggil ha uh, dia cantil uh, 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 apa lagi ah ya? uh, contoh uh, uh, ni saya je penanda ni kalau oh, saya orang satu ni uh, kalau gini ni ni, dia, cantilever. ni, ni level ni kerti level kata uh, ni kata level kata shape. Macam okay. So uh, ada dua macam macam sama macam sini uh, macam dalam gambar tu lah uh, metal A metal B. So A has high co uh, coefficient of thermal expansion. Uh, B have low coefficient of thermal expansion. Uh, usually uh, using brass. Uh, brass. Lah. Apa apa brass? Uh? Tengok sikit apa masuk brass. Uh, brass ni ialah gabungan antara uh, copper dengan zinc. ataupun loyang huh? loyang uh, loyang pas malam kita loyang <laughs> dia gabungan di antara copper dengan zinc uh, loyang dia warna warna tembaga, terba lah kot eh kan macam tembaga je bentuk dia eh bukan loyang loyang batu lah sorry sorry loyang lah okay uh, tu yang yang A uh, dia memang high high thermal high coefficient of thermal expansion uh, sangat tinggi yang kedua kita pakai biasa kita pakai yang uh, ini uh, inva ha inva uh, gabungan antara iron uh, dengan nikel iron dan nikel kita panggil inva dia ni very low expansion uh, dia sangat sangat tahan pada suhu lah. So maksudnya bila metal A tu mengembang, So, metal B tak mengembang So, dia akan menyebabkan Membengkok lah Dia ada curve So, curvature ni lah Yang akan menjadikan kita punya dia Curvature tu yang menyebabkan Yang menjadikan kita punya sensor lah uh, Menyebabkan Yang memberikan bacaan Dia akan menunjukkan bacaan kita So, kita ada equation sebenarnya Untuk dia Okay uh, So, ni equation dia Maknanya RC The radius of curvature tu Equal to D uh, Diameter uh, Diameter of ni Ada kat sini D D okay uh, sorry bukan diameter saya terbiasa kalau tengok coverage diameter tu bukan <gali> D ni maknanya uh, thickness lah uh, thickness thickness of uh, apa nama uh, gabungan di kedua-dua metal tu uh, C C alpha ni ialah material expansion coefficient untuk A okay. dan C alpha beta uh, B uh, untuk uh, thermal coefficient untuk uh, B lah uh, dan ni T tu minus T1 ni kita punya ni ni delta delta di uh, perubahan suhu tu perubahan suhu tu ah uh, maknanya kalau perubahan suhu tu tinggi okey uh, t1 minus, uh, t2 okey ah uh, jadi eh uh, dia jadi uh, besarlah curve dia huh? okey kalau ni kalau dia kalau apakah, sorry kalau dia besar sini uh, kalau dia besar sini okey maka rc akan jadi besar ke kecil dia akan jadi kecil lah Okay. so apa itu T1 ha, ni penting apa itu T1 ha, T1 ialah temperature at T bonded bila kita dia di bond ha, bila kita bond dua material ni ha, pada suhu T1 Okay. so pada suhu T2 ha, pada, pada suhu T2 ha, menyebabkan ada pengembangan dia mesti lebih besar daripada T1 dia mesti make sure dia mesti lebih besar daripada T1 lah So uh, dia akan ada uh, apa tu pun Red, uh, lah. kebicil yang ada kebicil. Okay, uh, dan menyebabkan ada bacaan lah, ha, bacaan. Okay, tapi ini RC dia. So suhu kita apa sebenarnya Aku tak nak baca? Ni lah T T kita lah kita nak tengok T Okay Okay Contoh tak? Haa ni contoh lah ha, ada contoh, eh. Okay, so uh, sorry dia punya tak lama pak sanya. Lah. Uh, the general equation for curvature radius of a deformity deformity heated from t uh, to t t ada t kosong kepada t. Ya. Uh, ini ialah okay. Ini ialah sebenarnya equation. bukan contoh ya. Equation kalau uh, uh, dia bai bai bi matrix strip ni. Uh, dipanaskan daripada T asal awal kepada T uh, dengan kehadiran external forces. Uh, maknanya ni ia force. Uh, kita panggil apa? Force force heatinglah kot. Ah uh, force heating. Ah uh, ni equation dia. Ah uh, ni equation dia. Okay. So E ini ialah E1 minus E2 ialah dia punya Uh, yang modulus lah modulus ini kala n beza yang modulus untuk mana mana n ni n okay. alright uh, tak apa nanti kita akan tengok contoh macam kita nak gunakan equation ni saya rasa saya akan bagi contoh lain ya saya akan bagi contoh lain uh, untuk kita tengok saya tak pasti ada ke tak saya rasa masih ada nanti contoh nanti ke, di bawah nanti kita akan tengok ok uh, dan ini penting untuk kita apa yang yang pengiraan nanti kita akan tengok begini cara nak kira dia saya nak gunakan tapi kita tengok ni kegunaan dia. Ah uh, biometri, biometrik thermometer ni uh, dia punya range besar sikitlah uh, berbanding dengan uh, thermometer uh, termo, liquid thermometer tadi. Dia boleh sampai 250 degree Celsius. Uh. Uh, dia punya asatentis dia plus minus 1 degree. Ah uh. so result uh, asatentis mana lebih tinggi? Uh, Asatentisnya lebih tinggi uh, Termo, biometrik termometer lah Berbanding dengan uh, Liquid Liquid tu asetiti rendah je Maksudnya lebih accurate Tapi range dia Range dia agak kecil uh, Tapi kalau biometrik termometer ni Range dia besar lah, Tapi asetiti dia Ok lah kan Pasal dia plus plus minus 1 degree Sebab dia kita measure Kita nak measure Yang uh, Pada suhu yang besar uh, Application dia uh, Biasanya Kita akan pakai dalam thermostat lah sebab dia metal, dia metal ni maksudnya kan dia metal kan so kalau dia ada perubahan suhu, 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 suhu meningkat dia akan membengkok, akan membengkok menyebabkan kalau dia sambung dengan litar dia akan sambungkan dengan litar, so litar terputus disebabkan oleh uh, dia, dia, dia membengkok so uh, basic kita pakai untuk thermostat lah nah, ni kan litar bersambung macam ni kan so kalau dia membengkok, uh, dia terputus litar so uh, jadi macam on off switch so biasa itulah uh, ke, uh, kegunaan dia untuk, untuk kita memutus litar di samping tutup meja temperature lah ha? tapi biasanya banyak kan dia pakai tutup mostard lah dalam kereta dalam kereta uh, so uh, advantage dia ialah uh, uh, low cost cost low cost no maintenance expenses stable operation over a standard period of time ok uh, disadvantage uh, inability to measure rapidly changing uh, again dia, dia, dia ni jenis bukan Uh, bukan dynamic temperature punya uh, measurement lah huh? dia jenis uh, static temperature punya lah. dia bukan untuk rapid changing of temperature sebab dia lambatlah sebab dia nak dia nak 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 dapatkan nak expand tu dia dia jenis relative measurement nak nak expand tu lambat so dia lambat suhu dah naik dah tapi dia nak nak expand dulu uh, bila dah suhu dah naik dalam 2 3 minit baru dia nak kan dia nak apa nama memengkok So dia akan dia, ada macam uh, ada lag lah sikit lah. Ha? Tapi tak adalah apa 2 minit. Mungkin dalam few seconds lah. Few seconds dia ada lag sikit lah. Ha. baik. So uh, with that, with the two methods. Uh, uh, kita berpindah pada method yang seterusnya. Uh, which is. Okay. Which is uh, Sorry. Okay, Ah uh, so let's ada dua. Okay, selepas lepas pada letrikometrik kita akan stop uh. Ada dua. Pertama kita ada uh, thermoresistive resistive type uh, which is uh, uh, RTD. RTD uh, dengan thermistor. Thermistor. Ni thermoresistive jenis jenis pakai resistor. Jadi kita pakai resistor. Uh, nanti kita akan tengok dia ada, dia perlukan circuit khas untuk kita nak measure pasal dia pakai resistor. Uh, ingat ingatlah uh, kita punya measurement kita pakai voltage kita nak measure voltage tu kan so kalau dia keluar dalam bentuk R resistance so kita kena perlukan satu circuit khas untuk kita nak convert daripada resistance tu kepada uh, apa nama uh, voltage uh, a ada kaitan dengan dengan uh, gauge nanti tak apalah kita ke tengok kemudian okey so RTD uh, maksud dia resistance temperature detector uh, dan yang kedua thermistor okey thermistor yang dua, dua ni ada kaitan dengan uh, resistance. Dan yang kedua, uh, jenis helico method ni kita panggil thermoelectric type. Ah, uh, yang ni uh, jenis ni jenis ah uh, uh, sensor ni output dia memang terus keluar dia keluar voltage. Uh, dia dia membebaskan dia panggil electromagnetic uh, EMF. Kita dia membebaskan EMF. Ah, uh, electromagnetic force. EMF. Uh, so EMF kita boleh measure pakai uh, voltmeter lah, voltmeter. So kalau voltmeter tu menunjukkan EMF naik meningkat, so, makanya, makanya dia suhu dia meningkat lah. Uh, nanti kita akan tengok mekanism dia. Ha, ini kita nak bincangkan mekanism dia. Sebab once we know the mechanism, we know how to use, where to use the, the, uh, thermometer, each methods. Uh, alright. Uh, so untuk kelebihan ni. Uh, kelebihan awal yang kita boleh nampak benda ni ialah sebenarnya dia uh, signal tu uh, mudah untuk kita detect dan mudah untuk mudah untuk kita amplify. Aha. Sebab apa? Sebab dia keluarkan dalam bentuk voltage. Ha. Uh, bila, bila, bila keluar bentuk voltage, kita boleh amplify lah dia. Ha. Uh, amplify uh, volt tu kan. Kalau dia keluar dalam bentuk millivolt, kita amplify jadi volt. So, uh, senang nak masuk dalam dalam kita punya Uh, kita punya hardware nanti device kalau kita pakai macam kita pakai kita pakai Dezilab kan Dezilab kan dia, dia akan dia akan ambil voltage so kalau dia low voltage sebelum masuk ke komputer kita dah kita dah amplify dulu jadi high voltage so kat situ kita boleh tenk, meningkatkan sensitivity dia the sensitivity of the readings uh, itu kalau kita pakai electrical method lah itu, itu kelebihan awal yang kita boleh discuss nanti akan ada kelebihan-kelebihan lain lagi bila orang kita tengok go through tapi kena ingat dengan kelebihan ni ada, dia pun tetap akan ada keburukan dia atau ha, apa, kita tengok kemudian so, thermoresistive type of uh, of sensor ni uh, dia sebenarnya uh, uh, kalau jenis resistant ni dia akan menyebabkan uh, a change of resistance in the material uh, kalau kita, kita pakai satu material untuk kita measure uh, kita nak measure temperature tu material tu ni dia akan ada dia akan uh, ada changes in term of uh, resistance dia ingat kalau kalau kita bincang itu kan uh, we discuss uh, previous topic which is uh, uh, strain strain tu kalau kita ingat if you still remember if we if we uh, stretch stretch a wire a wire super wire stretch, stretch dia akan meningkatkan increase the resistance resistance, resistance value uh, sorry balik lidah So that resistance value ni, dia akan dia increase due to the, the stretching. Mana dia akan dia, dia menambahkan length of the wire. Itu kalau strain. Tapi kalau uh, untuk untuk termometer ni, untuk suhu ni kalau uh, temperature increase, uh, dia beza. Uh, kita akan tengok. Dia akan ada perubahan dari sudut uh, rintangan dia. Rintangan dia akan bertambah atau berkurang based on temperature. Uh, ha, dia nanti dia ada beza. Kalau termistor lain, kata kalau uh, RTD lain, ha, dia berbeza. beza. yang satu tu uh, resistor meningkat, uh, apa kata? Suhu meningkat, resistor meningkat. Satu lagi tu, kalau suhu meningkat, resistor berkurang. Ha, dia ada dia ada di belawanan. Ha, tengok pada tengok, tengok pada ni ya. Okay, tu lah yang dia, dia disebutkan dalam ayat seterusnya tu. Ya, yeah. sorry saya punya pen ni. Okay. Sorry, ya. Sorry. Ah ni. Sorry, ah ni. Untuk RTD uh, dia uh, resisten akan meningkat. Ah ha, resisten meningkat dengan peningkatan suhu. Ah tu RTD ya. RTD. Ingat tak apa maksud RTD? Resisten temperature uh, resistor temperature detector. Memang dia nak detect dia nak detect dia nak detect resistant. Dia nak detect resistant. Huh. That's why dia kena dia kena pakai dah terus dengan dengan resistor tu. Temperature kena pakai dah terus dengan temperature. Tak nah, dengan resistance. So, Kalau temperature increase, resistor kena increase. Ah uh, that's why dia letak itu RTD lah. Maknanya dia dia mesti dia mesti uh, sensitive pada resistor tu. Uh. that's why? Uh, itu tu RTD lah dan terbalik pula dengan uh, termistor kalau temperature uh, sorry kalau temperature increase dia punya resistant resistant akan berkurang dia biasa termistor ni Dia diperbuat daripada semiconductor semiconductor ni tu rupanya dia kalau temperature increase dia macam macam uh, mana ah uh, dia macam highway lah highway kan eh? highway highway tu kan kalau tapi je uh, meningkat kan dia ruang ruang untuk elektron lalu tu dia le makin lega ha jalan raya kan kalau kalau material kan material kan Biasa kita ada material sini ya ni, lah. ni. Kita ada, kita ada macam ni sini ya lah. dalamnya ada laluan untuk elektron eh? elektron tu bergerak eh? elektron elektron tu bergerak eh? so kalau kita letakkan uh, kalau suhu meningkat elektron tu akan jadi lebih aktif ha lebih aktif ataupun mungkin uh, dia punya tempat laluan tu akan ter lebih terbuka uh, so dia lebih lega so bila lebih lega maka kuranglah rintangan uh, itulah so itu kalau jenis semiconductor, semiconductor lah huh? tu beza antara termistor dengan uh, tu uh, signifikan lah yang very significant uh, different between RTD dengan termistor So untuk uh, yang uh, resistant temperature detector ataupun RTD ni uh, dia menggunakan equation yang sama macam uh, uh, strain stringage. So R ah uh, ini simbol untuk uh, resistance. Ah uh, kau option resistant untuk uh, heat yang lah, bagi material tu dan L adalah length. Ah uh, dan AC lah dia punya uh, luas aku uh, dia punya apa luas uh, cross section dia ha, so susah nak dapat perkataan dah okey uh, so so untuk uh, RTD ni dia uh, sangat accurate uh, untuk temperature measurement okey nah, uh, untuk RTD ni kita pakai untuk yang suhu yang, yang biasa yang tak tinggi sangat tapi lebih tinggi daripada uh, application menggunakan daripada menggunakan bimetallic thermometer dengan liquid thermometer. Liquid um uh, class thermometer tu tu kita dia orang tu kita consider sebagai agak low lah dia punya uh, range ya tapi kalau RTD lebih tinggi, lebih tinggi. Okey. Dan dia lebih accurate lah. Lebih accurate. Okey. Okey. Material yang biasa kita pakai ialah Uh, platinum, copper dan uh, tungsten dan nikel. Okey. Uh, sebab dia orang ni uh, mudah untuk meningkat dia punya resisti, resistance je uh, bila ada peningkatan suhu. Okey. Uh, seperti yang saya sebut tadi RTD uh, ni dia boleh sampai Cryogenic uh, uh, Apa maksud cryogenic? Uh, saya kata Cryogenic eh ayo cryogenic. Ah uh, cryogenic ni ok boleh Google. Ah uh, cryogenic cryogenic is the ah uh, ialah uh, uh, boiling points below uh, 150 degrees C. Okay. It's a very low temperature sebenarnya. It's a, it's a very low temperature of uh, de de depend depend on depend on the uh, uh, suhu lah uh, material tu. Kalau kita nak measure uh, liquid apa uh, uh, liquid jadi uh, liquid lah liquid tu uh, dia dia muncul dakwaan uh, syrogenic si ni pada suhu yang very very low. Mungkin boleh sampai negatif 1 degree atau below low atau punya. Uh, suhu lah dia tak dia tak ada dia tak sebut uh, value dia tu dia sebut serogenik ya sebab different liquid different saja serogenik uh, value dia uh, uh, tapi pada uh, contohnya kalau uh, carbon dioxide uh, dia mungkin uh, lagi rendah lah daripada air uh, air dia ada serogenik ya eh, contoh kalau serogenik of uh, water eh. water saya google dah So saya jenis water hmm. Oh sorry saya tak dapat jawapan. Tak maaf. Uh, tak apalah, nanti you you check uh, cari cara ni. Tapi cara ni uh, biasanya untuk liquid yang very low temperature. Bawah, maknanya Kelvin tu uh, Kalau absolute temperature tu 0, 0, 0 Kelvin tu uh, Sekitar tu lah uh, Sekitar tu 0 Kelvin uh, Okey, maknanya very low temperature Starting at very low temperature Sampailah kepada very high temperature Negatif, uh, bukan uh, 650 degree C uh, Done Perhatikan asetentis dia uh, Ini saya nak beritahu ni Asetentis dia uh, Ini yang menariknya As low as 0.005 degree C, dia punya sensitivity dia very very low. Ah, memang memang tepat lah kita nak buat measurement. Ah, very high accuracy, very stable, tu range dia besar. Aa, tapi aa, keburukan dia, sensitivity dia agak kurang. Apa beza sensitivity dengan certainty Uh, sensitivity ni mungkin dari sudut uh, accuracy okey dia ketepatan dia a uh, maknanya a uh, bila uh, kita measure tu dia akan menghasilkan uh, dia tak akan berubah-ubah tak akan berubah-ubah berubah tu uh, uh tapi kalau dari sudut sensitivity ni uh, mungkin dia kurang sensitif ani kalau ada perubahan temperature yang cepat yang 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 yang, yang cepat mungkin dilambat sikit nak measure Uh, bukan dia, dia slow sikit nak, nak capture that temperature Tapi once you get that temperature Once once you get that temperature tu Measurement tu, uh, tu tepat lah macam tu. Tapi nak boleh sampai ke value tu Dia agak lambat sikit yeah, Dia kurang sensitif sikit uh, Tapi untuk liquid glass Lagi lagi kurang <laughs> Lagi kurang lah uh, Kalau ni liquid ni, liquid ataupun bi biometallic material Lagi lembat lah Tapi untuk RTD ni uh, ber Mungkin berbanding dengan thermistor Berbanding dengan Radiation methods Dia agak low sensitivity uh, uh, Okay uh, Dan uh, Ada sikit ni maksudnya Prone to error Because of shock uh, Kalau ada Ada gegaran Gegaran uh, Mungkin dia akan ada error sikit lah uh, Ada ada error sikit uh, uh, Mungkin Akan ada error lah uh, Sebab dia Electronics lah uh. so, Mungkin ada Efek Di situ lah Ha, biasa RTD ni banyak banyak dalam electronics punya device ni. Okey, uh, so RTD eh uh, uh, resistance temperature detector ni biasa uh, platinum lah. Kita pakai platinum lah biasanya. Ha, sebab apa? Sebab uh, dia punya temperature distance dia stable uh, untuk wide range of temperature. Nanti kita akan tengok ada graph nanti, graph the graph untuk setiap material yang ada macam nikel, tungsten, copper uh, tu perbandingan dia platinum ada ada ada, ada graf dia uh, uh, dan platinum ni yang penting dia high resistant to chemical mana dia tidak ada kalau ada kalau ada change of chemical dia lebih stable lah uh, dia tak ada masalah kalau kita pakai besi contoh besi lah besi tak pakai untuk artili tapi tak apalah nak beritahu nak, nak ceritanya kalau pakai besi lah contohnya besi ni kalau kena kena keadaan dia dia akan boleh berkarat kan? Uh, tapi kalau macam platinum dia stable, dia tak ada uh, tak ada dia resistant, resist to chemical attack lah. Uh, lepas tu dia high accuracy uh, High accuracy berbanding yang lain uh, Lepas tu uh, Mechanical electrical characteristic stable For over long periods of time Okay, right, kita tengok uh. Ok, ni graf yang saya sebut tadi ya. uh. Tengok eh uh, Kalau platinum Copper and nickel, tiga-tiga keadaan 3, 3 material beza ni eh? uh, untuk platinum tengok ah, eh? dia boleh pergi pada suhu yang agak tinggi eh? sampai 800 degree eh? stable eh? Restrict, straight line stable It's stable dia yeah? stable dia punya line dia uh, tapi uh, dari sudut uh, sorry sensitivity dia uh, dia agak kurang uh, berbanding dengan copper lah copper ni high sensitivity ya. Maknanya dia uh, resistor dia meningkat. Tapi suhu dia sorry. oh sorry sorry, uh, sorry. Ah uh, betul lah. Uh, kalau suhu meningkat, suhu dia meningkat, meningkat, resistor dia meningkat lebih tinggi daripada platinum. Ah uh, tu copper. Suhu meningkat, resistor dia lagi meningkat lagi tinggi daripada ah uh, mana untuk copper. Suhu meningkat, resistor dia meningkat. Higher than platinum Kalau nikel lagi Nikel lagi lah ha? Kalau suhu meningkat Up to 800 The resistance value Become increase So high So it more sensitive uh, Compared to the Platinum okay. Okay. Tapi Nikel ni satu masalah dia Dia ada bump kat sini Ingat Dalam kita punya pengajian ni uh, Kita nak cari sensor yang Linear lah The best sensor is At linear range So kalau nikel Dia sesuai untuk kita gunakan at This range only lah This range only Apa tu kena uh, 550 Sehingga 800 degree Dia ada linear So dia sesuai untuk gunakan pada keadaan itu Very sensitive Very sensitive Very sensitive At this uh, uh, range Tapi kita kena avoid this range Because of uh, Dia ada bump Dia ada ascertainties So error lah Dia ada linearity error kat sini dia ada dan dia ada di tengah-tengah ni. Okey. Copper and platinum they are stable. Tapi macam copper kelemahan dia dia hanya boleh sampai uh, range uh, ni saja. Nah degree saja. Okey. Platinum go higher tapi uh, low lower sensitivity dia copper. Uh, ah uh, dia punya uh, tengok dia punya uh, uh, temperature coefficient dia dia cukup coefficient dia uh, kalau aluminium macam ni uh, kalau copper 0.043 kalau platinum uh, lower uh, lower than uh, copper lah uh, copper is higher uh, lower uh, tengok pada tadi nickel uh, nickel uh, a lot higher uh, 0.067 almost double than Uh, this one, dia platinum. Tapi, uh, dia punya ada masalah kat sini lah. Ada kemungkinan ada uh, non-linearity, ada error dekat bacaan. Bila dekat part degree ni, ada error bacaan dia. tu. Uh, so, kalau tengok yang lain, tengok yang lain, apa yang, lain yang lebih sensitif? Iron. iron, apa? ada dekat besi eh. Ada je besi, iron. You sensitive. More sensitive than uh, platinum. Tapi, sebablah iron ni kan kalau kena uh, tak kena cara boleh berkarat dia so dia uh, uh, prone to chemical chemical attack dia ada corrosion kalau iron lah tapi dia sensitif so kalau kita ada kalau kita nak measure dia pada keadaan yang tidak ada masalah dengan corrosion corrosion free uh, environment dah kita pakai iron uh, so besok ni kita tengoklah uh, mana yang sesuai lah mana yang sesuai dengan kita aluminium aluminium pun dia ada ada masalah karat juga sini eh? ada masalah karat ha, ada masalah-masalah masing masalah-masalah tapi kalau tengok sini memang kebanyakan orang, -orang pakai platinum lah, sebab dia lebih stable chemically chemically uh, stable atau boleh guna untuk high high range of temperature okey uh, walaupun dia agak kurang sensitivity berbanding yang lain tapi tak apalah tapi dia lebih stable uh, boleh guna untuk suhu tinggi okey apa okey So RTD is uh, constructed in many forms uh, depend on the application. Okay. Kita tengok, tengoklah. tengok, tengok, lah. ha, tengok betul dia sikit. Atau tak betul dia. Ah ni. Ah so ni jenis ni RTD lah. Ah dia macam ni rupa dia. Ah tak nampak sangat ah. Nanti boleh Google lah ha. RTD nanti akan nampak lah. Dia akan ada macam ni lah. Dia ada copper leads. Okey. Uh, dia ada masuk dalam ni kalau ni pakai ni, ni pakai copper lah copper ni, ni pakai copper uh, dia ada ceramic arwah ni Okay. Uh, dia ada dia ada resist, resistant element lah resistant element ok so ni protective uh, protective cement uh, dia ada metal uh, shield so uh, ni terminal output dia so uh, nanti uh, dia akan berlaku uh, resistant lah resistant change lah ya uh, measured dalam melalui dua uh, terminal ni ok tengok sikit ada tak ok ni equation dia uh, ni equation dia R simple je equation dia uh, tak apa tak payah tengok ni huh, ni pembuktian saja. tengok ni uh, ni ni final equation dia uh, tengok ni je okay. R resistance dia sama dengan R uh, asal R awal Uh, plus uh, okay, dalam kurungan darab dengan 1 plus uh, ni nilai tadi nilai sensitivity dia resistance sensitivity dia uh, ni perubahan uh, temperature dia okay, daripada temperature awal ok ni temperature yang kita nak measure lah ok so uh, ini saya kata tadi ni uh, dia menggunakan uh, Wheatstone Bridge ok ok So, tak apa, jangan risau, nampak macam complicated tapi tak apa, kita tengok satu satu. Okey. Okey, uh, pertama yang kita kena faham uh, apa itu uh, Winston Bridge. Ini uh. ni kalau kelas saya cerita ni tak apalah a uh, okey uh, saya rasa saya uh, untuk ni saya uh, bagi tirahat jap Uh, ada kita kelambut sambung dalam masa 5 minit. Okay, boleh? Tak sekejap. Eh? Untuk rest sekejap. Okey, uh, boleh sambung balik ya. Eh? Okey, uh, kita akan sambung sikit lagi. Uh, nampaknya kita kena sambung uh, pada uh, kelas yang seterusnya ni. Uh, kita akan habis mungkin dalam ter... ter sentuh sikit ter, pengenalan kepada Mr. nanti. Tapi kita akan habiskan pada RTD ni. Sebab RTD ni uh, common uh, temperature measurement device yang lah kita akan pakai lah. Biasanya ya, pakai RTD lah sebenarnya. Okey. Kalau you pakai biasa pakai Arduino kan. biasa kita pakai RTD lah. Cuma tree kat sini. Ha, tree ni kita nak pakai equation ni. Kita nak fahamkan dulu uh, Wheatstone Bridge. Uh, sepatutnya kita tengok uh, Wheatstone Bridge ni masih dalam strain uh, strain measurement itu tapi saya tak saya tak masukkan dulu. Uh, saya akan masuk kat sini. Uh, so okey. So apa konsep dia? Nampak macam agak uh, okey. Uh, kalau tengok sini eh. Uh, Uh, sorry tengok saya punya lukisan ni uh, dia circuit dia macam ni kalau kalau masih ingat fizik ah huh? susah nak rugi dengan tangan ni ya? hmm. ah okey betul tu hmm. ah ada macam tu sahaja. Ha. Kalau uh, seke, uh, macam ni. Uh, ini V ya. Okey. V ni uh, ni kita panggil a uh, parallel lah. V dia akan sama. Lah. Di sini sama dengan V sini. Ha dia akan sama. Sebab dia parallel lah. dia kalau siri dia tambah. Ah uh, dia parallel sama. Tapi uh, kita ada dua tau. Lah. Kita ada satu R1 dekat sini. buat ah keypadam ni keypad ah dismain sama lah ah sorry ni ni r2 ah r2 ah keypadam saya padam au ni ni r3 ha. ni r3p -R lah Al-Adi di di Okey Okey Sebenarnya dia sama je lah Mana dia sama Bayangkan Kita letak Kita letak satu Galvanometer Dekat sini Haa Ha, ni G ha, ni nama G okay. So that galvanometer in between this point, imagine that. Okay. Ah, ha. letak galvanometer. Dia akan ada uh, potential uh, value. Ah, ha. betul value. Kalau yang lain ni, laluan ni, lah ni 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 kita sini laluan kosong, ni laluan satu, ni laluan dua. Ah, ha. G ni akan memberikan uh, nilai uh, governing, eh, uh, nilai emf ataupun uh, voltage lah ha, kalau point 1 dengan point 2 ni dia uh, ada different potential uh, different potential ataupun tak balance kalau dia unbalance uh, dia unbalance antara satu dan dua ni uh, dia akan ada value contohnya, let's say lah, let's say kalau R1 sama dengan R2 R1 sama dengan R2, R3 sama dengan RT, RTD. Dia sama value dua benda, resistance sama. Dan nah, kita letak tengah-tengah ni. So there will be no uh base no value, no no voltage detected. Uh, but if we ini untuk case ni ya, uh, untuk case uh, untuk case uh, sorry. Untuk case kalau dia sama, semua nilai sama. Lepas tu kita letak kat sini. Ah, ha, tak kasih. Ha. Ah, ha, then dia ada different. Dia akan ada different. Sebab apa? Sebab belah, belah ini dia ada dua uh, resistor. Belah sini ini ada satu dia ada resistant. So dia jadi tak balance. So tak balance maka G akan memberikan bacaan. Ah, ha, memberikan bacaan. Okay. Itu maksudnya uh, balance condition. Balance condition which mean nisbah r1 dengan r2 sama macam nisbah r3 dan rtd itu maksud dia balance okey pada balik ni so, so maksudnya masuk balance circuit tu Circuit satu serua ni eh, ialah bila mana r1 over r2 sama dengan r3 over rtd ni balance condition bila balance bila balance G ni kosong. Bacaan ni kosong. Ha. Ini kalau kita kalau kita shift uh, G ni ke sana dengan straight line, uh, kita gerak akan ke sana, ha. dia tetap akan bacaan kosong. Pasal dia balance, dia balance. Okay. Okay. Dengan kata lain, uh, balance circuit ialah bila mana G value is zero. Okay. Sebenarnya uh, circuit yang ni, circuit yang saya yang saya tunjuk ni eh, sebenarnya sama kan ni. Cuma cuma uh, dia letak dia dalam bentuk western bridge. Ha lah. ni nampak nampak lebih teruk sikitlah. Okey. Let's see lah contoh lah. contoh. R1 ni satu kan R1 Ah sorry. Saya Adam. Let's say, uh, R1 sama dengan 1 okay. R2 sama dengan 2 okay. Then uh, R3 R3 kita boleh ubah. Kita boleh uh, uh ubah tu boleh ni, nak, ni lambang, uh, lambang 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 uh, boleh ubah perintah boleh ubah okey kita we can we can change the value uh, dan RTD R RTD lah uh, Yang ni ialah sensor kita uh, sensor kita okey so RT, RTD RTD ni uh, pay attention dekat sini eh pay attention dekat sini kita letak kita letak RTD ni sebagai sensor kita dekat anywhere anywhere dekat mana-mana lah kita nak, measure, kita nak measure kita nak measure kita nak measure letak dalam engine kereta ke kita letak dalam oven ke letak bahagian ni saja bahagian ni so RRTD akan memberikan bacaan for example lah for example Lapan Lapan Kan, lapan Resistant je So, berapa nilai R3 Yang diperlukan Untuk bagi balance Circuit ni Berapa? Sebab dia kan, dia kan Perintah boleh ubah Perintah boleh ubah okay. So, kita kena Kita akan Kita akan Ubahkan nilai resistance ya. Ingat tadi ya Ingat ni, ni punya ni R1 nisbah 1:2, R3, R3D. So ni 1, ni 2. Yang ni kita nak, kita nak ubah. Yang ni kita dapat 8. So Sebab apa arteri kita? Ha, arteri kita kita kena buat ah ubah 4. So kita nak ubah R3 dia jadi 4 supaya dia jadi balance. So kalau kita buat R3 kita kita ubah suara R3 tu sampai Sampailah G ni ha, Kalau kita buat R3 ni 4 So G akan jadi kosong Sebab dia balance ha, So R3 ni 4 okay. Faham lah? Ha? Ha, kalau tak faham boleh repeat balik Saya punya macam <tik> like, ni Perhatikan betul-betul ha. Tapi masalahnya Masalahnya RRTD ni Macam mana kita nak tahu bacaan dia? <tik> dia kan sensor kita menggunakan circuit ni untuk tahu bacaan dia Haa So, ni saya nak check, kita, kita terbalikkan kita, kita terbalikkan So, RRTD, tadi kan saya kata kita dah bacaan ni 8 Okay, let's say Let's say kita, RRTD ni kita tak tahu bacaan dia berapa Kita gunakan circuit ni untuk nak measure berapa RRTD Okay, apa kita buat? Saya padan ni balik padan ni, adik, padan ni Sekarang Sekarang kita letak LRT ni dekat let's say kita letaklah dekat dekat uh, dekat dalam enjin kereta Letaklah letak enjin kereta enjin lah eh. letak lah enjin ok lah enjin lah eh? and then and then ada bacaan dekat G uh, ha, ada bacaan dekat G let's say lah let's say 5 volt Maksud dia kalau ada bacaan dekat G ni, maksud dia dia ada voltage dan dia tak balance. Circuit tak balance. Ha. Jadi ni ingat kita mesti pastikan dia balance. So untuk pastikan dia balance, kita mesti adjust R3 ni. R3 ni adjust dia. Ajalah, tak kisah berapa pun. Satu ke dua adjust, sampai sampai G ni pada keadaan kosong. Pada keadaan kosong supaya dia balance. Okay, kita ajarlah. Kita ajar kita kita ajar arteri ni, ajar dia, ajar dia, ajar dia. Dan bila kita ajar dia 3 3.5. Ah. Ha, 3.5 value dia ohm. Ha, kita kita ohm lah ni, ohm, ohm. Ohm. Semua ni, ni ohm ah. Resistor kan. Ha. Sorry lah saya tak buat apa unit dia. Okey. So 3.5 ohm dapat R3 untuk dapatlah G dia kosong makanya berapa nilai RRTD oh, boleh bagi jawapan tak bawah dalam, dalam, telegram kalau ha, siapa betul kita stop lah <laughs> nah, kita main kita main R3, kita kita ajar R3 tu kan. Kita bagi ajar R3 sampai G dia kosong. Tapi dia adjust kita dapat nilai R3 dia 3.5. So berapa suhu enjin dia sebenarnya? bukan? Berapa nilai RRTD? Berapa? Pak-pak, saya nampak tadi macam Kairo Aiman tengah jawab. Saya saja test ni. Ada tak orang dalam si, dalam siaran kita kali ni? <laughs> ha? Macam mana? Oh dalam dalam mesej ya. Oh. Uh, boleh tak uh, jaw, uh, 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 tulis jawapan dekat Telegram? Tulis jawapan dekat Telegram. Eh? Sebab saya tak nak minimalkan benda ni. Sekejap. Okey saya boleh tengok. Saya boleh... Atau apa boleh boleh sebut kat sini ah berapa jawapan? Apa jawapan? Anyone? Okey, saya tengok Zahir, dia tak dia tak sure, dia tanya saya tujuh ke? <laughs> so Zahir betul saya, tujuh ah. Ha? Betul atau tujuh? Okey, tujuh lah tu. Ha. Betul. Ha, tanya. Ustaz Zahir kerana memberikan jawapan betul. Saya, sorry sebab saya tak nak buka uh, uh, dalam mesej tu sebab saya tengah tengok pada slide ni. Uh, komputer uh, satu screen je. Uh, so that's why saya tengok telegram. Telegram saya tengok phone. <laughs> okay. So okay uh, betul lah. Uh, maknanya R, RTD ialah tujuh. okay. Uh, so yang lain-lain. Uh, dapat tujuh. Ha, darab 2 je lah. Ha. Dia kita maknanya sekarang ni. Kan kita gunakan equation ni. Kita gunakan equation ni. Uh, kalau satu sini. Dua sini. Uh, sini 3.5. Of course. Uh, bawah ni 7 lah. Baru oh, dapat balance. Okay. Baru oh, dapat balance balik. 7 lah. Okay. So, berhenti kat situ je ke? Tak. Dia ada sambungan dia. Sambungan dia. Bila dapat, lah, bila dapat value tujuh tu, makanya gunalah equation ni. Gunalah equation ni. Aa, uh, makanya, aa, uh, R kita, R yang kita jumpa tadi lah. Macam saya tujuh lah. Tadi tujuh kita dapat. Kita dapat R, tujuh kan? Tujuh. Uh, sama dengan uh, r note yang awal r yang sebelum uh, r, r yang awal yang awal dia r awal ni r r note ni ialah pada t pada t0 uh, pada bukan bukan pada t awal r note pada t awal dan di dah saya akan bagi akan bagi nilai ni Beron dia akan bagi so masuk nilai ni masuk nilai ni and then we have di the, uh, thermal Uh, apa nama uh, Coefficient of resistance dia Memang kita ada Sama so, mana, mana pun Dan kita boleh kira T berapa Kan Boleh kira latih berapa Yang penting kita dapat tahu R ni berapa uh, Dapat R ni berapa So masuk dalam equation Dapat yang latih Okay So Kat sini ada soalan lah uh, ada, ada soalan lah huh? Soalan dia uh, Untuk uh, saya serah pada anda lah Untuk anda study balik lah Uh, oh saya tak bagi uh, saya tak bagi lagi dia punya ni kan slide yang saya maaf saya akan bagi. Okey, soalan dia ialah R2, ah uh, ni tengok-tengok tengoklah. Tengok, eh. Circuit circuit yang lain. Tadi kan di sini R1. Ni R2 kan. Tadi itu. Ah uh, sekarang ni saja saya bagi uh, Beza Sebab apa? Tengok kat mana? Tengok dekat G ni. Ha, G ni kat mana? Ha, tengok G ni kat mana? Ha, tu saya cerita tadi pasal circuit tadi. Tengok G ni kat mana? Kalau G tu kat sini, ha, G dekat tengah ni, maksud je, yang ni, bahagi ni, okay, mesti sama dengan yang ni, bahagi ni. Tak kisahlah R1, R2, R3 kat mana, mana pun, sama, tak kisah. Yang penting ialah kedudukan ni. Kita nak measure beza upaya kat mana. So kalau case macam ni. So R2 bagi R3 mesti sama dengan R1 bagi dengan R3. So diberi R2, R3 ni pada 25 degree. Uh, 25, 25 ohm. So R2, R3 25 ohm sama dengan 1. Okay. And then. Didapati uh, pada keadaan balance Pada G itu kosong Balance R1 diberi, memberikan nilai 37.36 So of course lah RTD dia Pun sama Pasal dia Sama lah Pasal R2 R3 Nisbah R2 dengan R3 Sama So R1 dan ni RTD, RTD pun sama lah Nisbah dia So RRTD sama juga dengan ni Sama So Masukkan nilai kat sini Berapa RTD dia dapat nilai temperature dia so dapatlah standard temperature dia so mudah aje tapi tak semudah itu soalan saya kadang-kadang gini macam mana kita nak tingkatkan sensitivity macam mana kita nak tingkatkan sensitivity ah, ha. apa yang tu kita bincang kemudian lah tapi uh, ni ada soalan, soalan ni biasa, uh, biasa yang sangat, sangat, famous lah dalam final so basically aa uh, Tolong study lah, tengok-tengok, fahamkan betul-betul ni dia trick kat sini Trick dia kat sini uh, uh, Pada kedudukan R2, R3 ni uh, trick dia Okay, uh, baik uh, Saya rasa itu uh, sahaja untuk um, uh, Tajuk uh, RTD Dan Nampaknya terpaksa kita tangguh Kepada uh, minggu depan juga Untuk termister But anyway uh, uh, This recording will be uh, In the YouTube As the uh, uh, live streaming punya uh, record so you can refer to this one uh, then uh, if you have any problems just text me uh, ask me about this uh, any questions uh, okay uh, saya rasa uh, that's all for today we have uh, now we are 20, 12 o'clock noon so uh, after this I'm going to make a uh, some short video okay uh, so baru saya nak beritahu dekat Jana lepas ni lepas uh, ni lepas kita habis kelas saya akan buat satu short video untuk tutorial-tutorial uh, uh, nak menggunakan uh, DesLab sikit huh, untuk jawab soalan uh, uh, lab tu dan dan Jubilee uh, you boleh refer lah saya akan buat mungkin dah sekejap dah last 10 minit saya akan buat satu uh, video Okay, so kita tutup uh, kita punya sesi kita hari ni terima kasih banyak uh, jap, saya nak okay. Uh, terima kasih banyak. <laughs> uh, nanti saya akan masukkan dalam uh, ni. Uh, apa nama uh, Google dan uh, diagram okey jangan pergi